Again. Ken.
Kamu? Kenapa? Blok.
Mana sih? Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Ah!
Hah? Belakang, belakang. Gila. Half the box. Half the box. Thank you.
satu. Dua, dua, satu, satu. Dia kosong, Ken. Sorry, Ken. Dia bukan dia yang kosong. Tapi dia kosong. Oh, yeah, one, one, yeah, one, one, zero, zero.
Ken. Ah. Depan nih. Hoi. Bro, I'm going to go.